Masuk ke telinga kanan, keluar di telinga kiri. Jangan ganggu anjing itu. Nanti kena gigit. Ia sudah diikat. Saya tak takut pun. Bukankah Mak dah kata, jangan usik anjing itu? Saya tak takut pun. Lain kali, dengar nasihat Mak. Masuk ke telinga kanan, keluar di telinga kiri. Pengajaran dan nasihat yang tidak diendahkan.